down. Down. Enemy. Enemy down. Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! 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 Enemy down! Down. Enemy! Enemy down! Down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Watch out! Enemy. Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy! Watch out! Watch out! Enemy! Enemy down! Enemy down!
Enemy down. Enemy. Enemy down. Down. Enemy down. Watch out. Enemy down. Down. Enemy down.